Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak? Alhamdulillah, saya harap antum masih lagi dalam keadaan sihat, bersemangat dan terus stay safe, stay at home bersama keluarga. Hari ini, saya, Ustazah Sakinah akan kongsi sedikit mengenai tajuk tolak dalam lingkungan 1000 dan di akhir pembelajaran ini anak-anak mesti ataupun boleh menolak dua nombor dalam lingkungan 1000. Okey, kita teruskan dengan aktiviti seterusnya iaitu tolak lagi. Okey, maksud tolak lagi ni ialah kita akan memin okay, meminjam sebab ada nilai tempat yang tak cukup jadi kita perlu pinjam. Okey, kita baca dulu arahannya. Tandakan potong objek yang ditolak. Selesaikan. Okey, kita tengok soalan nombor 1, 346 tolak dengan 8. Okey. Dalam bentuk lazim ini, 6 6 dia lebih kecil daripada 8. 6 tak boleh tolak 8. Jadi apa perlu kita buat? Kita perlu pi pinjam. Pinjam daripada mana? Pinjam daripada nilai tempat puluh. Okey. Dalam objek yang diberi, satu papan, satu papan bersamaan dengan seratus. Satu tiang bersamaan dengan sepuluh. Satu kub bersamaan dengan satu. Okey. Jadi, nilai tempat yang tak cukup adalah nilai tempat sah. Sa yang tak cukup sebab enam tak boleh tolak lapan. Jadi apa perlu Sa buat? Sa perlu pinjamkan daripada rumah puluh iaitu satu tiang ini tadi bersamaan dengan sepuluh. Dia pinjamkan sepuluh kepada rumah Sa. Selepas dia pinjamkan sepuluh ke rumah Sa, dia jadi enam belas. So dia potong kat sini, dia jadi enam, enam belas. Lepas dah jadi enam belas, kita perlu tolakkan. Jadi nilai tempat 10. Okey, nilai tempat pulau bila selepas dipinjamkan dia jadi di tiga pulau. Okey, jadi kat sini potong jadi tiga. lepas dah nombornya lebih besar, barulah boleh tolak enam belas tolak dengan lapan. Enam belas tolak lapan. Satu tiga, empat lima. Enam, Lakinya berapa? Satu empat lapan. lapan jawapannya. Kemudian tiga tolak dengan sifar Jadi Jumlah yang baki dalam puluh adalah tiga dan baki untuk ratus ini ialah tiga. Jadi jawapannya adalah tiga ratus tiga puluh lapan. Very good. Okey seterusnya soalan nombor 2. B. Dua ratus tiga puluh sembilan dengan lima puluh satu. Dia tuliskan dulu dalam buku lazim. Okey dalam buku lazim. Sembilan tolak dengan satu. Sembilan boleh tolak satu? Boleh. Sebab sembilan lebih besar daripada satu. Okay, jadi kita tolak macam macam biasa. Sembilan tolak dengan satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Okay. Sembilan tolak dengan satu. Potong satu. Jadi kita kira berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Very good. Berapa dia? Lapan. Okay. Kemudian kita tengok nilai empat puluh. Okay. Tiga tolak dengan lima. Boleh ke? Tak boleh. Tiga tak boleh tolak lima sebab nilai tiga lebih kecil daripada lima. Jadi apa boleh kita buat? Kita perlu pinjam daripada ratus. Pinjam daripada ratus. Bawa ke puluh. Okey, nampak orang tu? Kita pinjam satu pakai ni, pinggang satu Bapak bawa ke nilai empat puluh Dia jadi sepuluh Sepuluh tiang Ini sepuluh tiang ni Haa jadi sepuluh tiang Jadi Nilai asalnya adalah tiga Lepas tiga ditambahkan dengan sepuluh tiang Dia jadi tiga Tiga belas Tiga belas boleh tolak dengan Lima boleh Sebab tiga belas nilai ni lebih besar Jadi sekarang kita potong Satu Dua Tiga Empat Lima Baki berapa? Satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Baki adalah Lapan okay. Apa yang berlaku kepada ratus? Ratus hanya tinggal satu pa Papai Sebab satu lagi papai Dia pinggangkan kepada rumah puluh Jadi tinggal satu. Okey, potong jadi satu, jawapannya 188. Untuk C, 420 tutur terlalu dengan 348. Kita buat elemen terhadap, nilai sah, tutup, dia kita ada 8. Jadi kita kena pinjam pada rumah 10. Okey, rumah 10 kita pinjamkan 1 jam bersama dengan 10. Kita bawa besar dia jadi 7, jadi 17. Okey, jadi kita potong kat sini jadi 7, 17. So, kemudian lepas pindah kepada 10, 10 mestilah dia tak cukup kan 2 tak boleh terlapat. Jadi kita pinjamkan 1 papan ini daripada 100 bawa ke 10. Jadi bila satu papan ini bawa ke 10 bersamaan dengan 10, Ya, sebelum ni. Jadi jumlah dia berapa dalam lah dalam dia 30? Nilai dia jadi 11. Okey, apa berlaku pada 100 lepas dipinggangkan 1 harus menjadi tinggal 3, 3. Jadi kita potong ke sini. Dari 4 kita potong jadi 3 sebab dia dah pinjam. Okey, boleh kita boleh pula. kita mula daripada masa. Jumlah telah dengan 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bakinya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9. Kemudian 11 tolak dengan 4. 1 2 3 4. Baru bakinya 1 2 3 4 5 6 7 tujuh. Tiga tolak tiga jadi sifar. Sifar tak perlu tulis sebab di depannya dia mestilah nombor yang daripada satu hingga sembilan. Jadi tak perlu tulis sifar. Jadi jawapan dia adalah tujuh puluh sembilan.